Sanborn Kumite, 3-step practice fight. Red. Yay. Kumite, hajime. Kya. Ech. Ne. San. Kya. Yay. Kumite, hajime. Kya. Ech. Ne. San. Yay. Yame. Red. Red. Yay. Ozuki chudan. Soto oke. Kumite, hajime. Ya. Ech. Ne. San. Yay! Kumite, hajime! Kya! Ech! Ne! San! Kya! Yay! Yame! Re! Maigari chudan! Gedan varai! Re! Yay! Gary, yay! Yay, hajime! Kya! My Gary! Gedan barai! Ech! Ne! Sa! Kya! Yay! Come on, hajime! Kya! Ech! Ne! San! Kya! Yay! Yame! Re! Kihon Ippan Kumite H! Ozuki Judan! Age oke Gyakozuki! Re! Yay! Kumite! Kumite! Kya! Ech! Kya! Back! Ozuki chudan, soto ke gyakozuki! Ne! Kya! Back! Geri yoi! Mai geri chudan, gedan barai gyakozuki! Ech! Kya! Kya! Yay! Kumite! Kumite! Hajime! Kya! Ozuki judan! Ech! Kya! Back! Ozuki judan! Ech! Kya! Yay! Gary yay! My Gary! Ech! Kya! Yay! Yame! Wait!